Sebab tu testis diletak di luar supaya dia berada di suhu bilik lah, so to speak. Suhu bilik is a lot lower than your body temperature. Okay, sebab tu kalau untuk male, be careful bila you guna laptop, jangan letak atas lap you. There has been studies that heat from the laptop tu can actually affect production of testis number and of sperm number and of sperm quality. Okay. And it is also the site where the male hormone is produced, testosterone lah. Okay. Kita tak belajar secara detail the function of testosterone, tapi dia ialah one of the hormone that will help you develop your secondary feature for your gender lah. Okay. Dan untuk male dan female, the production of testosterone, estrogen dan progesterone tu yang akan determine your puberty. Okay, selalunya you start to get high level of this hormone, baru you start to reach puberty lah. Okay, and then the testis is connected to what we call, ini salur ni. Okay, salur warna purple ni itu ialah the sperm duct. Alright, ini ialah saluran untuk sperm keluar daripada testis. Once dia dah diproduce di sini, dia akan matang dalam structure ni. And then akan disalurkan keluar melalui sperm duct sebelum dia disimpan di dalam a structure yang kita panggil prostate gland. Okay. Dan prostate gland, function dia, dia secret fluid bersama dengan seminal vesicle. Okay. Ada dua structure, seminal vesicle yang ni. Okay. Prostate gland yang ni. So these two, prostate gland is where the semen will be concentrated lah. Okay. And the sperm will be mixed dengan the semen. Okay. Seminal vesicle ni dia produce fluid filled with nutrients. Ini ialah semen lah. Okay. Fahami bahawa semen dan sperm ialah benda yang berbeza. But semen once in the prostate gland will be containing the sperm. Okay. And then dia akan disalurkan keluar daripada badan lelaki. Okay. The sperm is produced and flow out, okay, of the male body through the penis and through urethra lah. Okay, dia ikut laluan yang sama. Dia sebut di sini, dia will be discharged. Dia ikut laluan yang sama of your urine. Okay, untuk male, dia lalu laluan yang sama tempat you buang kecil lah. Okay, selalunya, okay, production of sperm, dia akan discharge masa ejaculation lah. Okay, so kalau you tengok kat sini, dia cerita pada you, okay, it is responsible to release sperm into the female vagina during copulation. Okay, copulation tu bahasa mudah, bahasa pasarnya ialah sexual intercourse lah. Okay, so tolong fahami structure. Untuk lelaki, you definitely are familiar dengan your own structure. So perempuan kena tengok sikit lah structure. Alright, cuma selalunya untuk soalan objektif SPM, dia hanya biasanya minta you identify what's the name of the structure atau function of the structure, atau kalau structure tu ada masalah lah. Okay, contohnya kalau ada sperm duct ni putus, apa jadi? Biasanya macam tu je lah. Okay, dia tak perlu tahu banyak sangat untuk the functions of each structure tu secara detail, tak perlu. Okay, so kalau you tengok dekat sini, soalannya pun basic sahaja, function sahaja dan naming the structures. Okay, so I don't have to go through the questions lah. Teacher tak rasa ada keperluan unless you ada soalan. Ada any question yang you nak tanya pasal the female and the male reproductive system? Okay. Alright, kalau tak ada, then kita akan continue dengan the next part, 15.2. Okay, yang ini ialah part yang akan complicated sikit lah. Alright, which is the gametogenesis in humans. I will be sharing the video, related video to the process. Cuma gametogenesis ni ialah proses yang ikut step. So, teacher akan guide you through the steps menggunakan diagram yang ada dalam buku you lah. Okay, so follow teacher. Apa yang tak faham, tolong tanya. Tapi you kena recall knowledge daripada cell division, meiosis dan mitosis. Okay. So kalau you tengok dekat sini, dia bagi introduction pada you, the production process of reproductive cells. Dalam kita, reproductive cells ni dipanggil gamet lah. Untuk male, gametnya ialah sperm. Untuk female, gametnya ialah ovum. Dan proses ni kita panggil gametogenesis. It happens in the gonads. Gonads ni ialah the reproductive organ untuk human atau untuk animal. Okay, so untuk male, gonad dia ialah testis. Untuk female, gonad dia ialah ovary. Okay. And it is to produce
gametes that are haploid. Yang ini kita dah cover dalam our meiosis and mitosis. Okay, it undergoes meiosis to produce haploid number of cells. Okay, and if fertilization occur, then kalau tadi male akan produce sperm kan? Oh, buruknya sperm teacher. Oh, panjang macam tu. Okay, female akan produce ovum. This one ialah N. Okay, ini ialah N. So, bila berlaku fertilization, you akan dapat 2N lah. Nah, dapat yang diploid. Okay, ini yang dia cerita. The nucleus of the sperm akan fuse dengan nucleus of the ovum to produce a diploid organism. Kita lah. Sebab tu penting untuk dia ni diseparuhkan. Sebab kalau dia ni kekal 2N dan dia ni kekal 2N, nanti anak yang terhasil akan dapat 4N. Ini spesies lain lah. Okay. Bila you ubah number of chromosome dalam organism, you mengubah spesies dia. Alright. Nah, so itu kita tak boleh benarkan berlaku lah. Sebab tu untuk your sperm cell atau ovum cell, dia mesti undergo meiosis untuk separuhkan bilangan kromosom dia supaya dia jadi haploid. So untuk human, 23 kromosom lah. Okay. Supaya bila berlaku fertilization, kromosom yang ada dalam anaknya jumlahnya 46. Sama macam spesies manusia lain. Okay. Alright. Kita akan tengok dulu spermatogenesis sebab between the two processes, spermatogenesis dan oogenesis, spermatogenesis lebih mudah. Okay. Oogenesis, dia ada banyak step tambahan yang timeline dia agak susah untuk pelajar faham. So kita tengok dulu spermatogenesis sebab kita nak get you used to the terms yang dia guna. Bear in mind, terms yang dia guna dalam buku especially yang dia highlight-highlight ni, you tak boleh tukar suka hati eh. Ini ialah terminologi wajib diguna dalam exam. Okay. So dia cakap spermatogenesis is the process of sperm production and it happens in the seminiferous tubules. Seminiferous tubules tu ada dalam testis. Okay. This orange structure ni. So kalau you tengok dia tunjuk pada you, there are plenty of these tubules dalam testis of the male dan setiap satu ni ialah tempat di mana sperm boleh dihasilkan. Bear in mind lelaki boleh menghasilkan sekali dia discharge the fluid, dia ada berjuta sperm dalam tu. Okay. So dia tunjuk pada you the seminiferous tubules akan then bersambung kepada structures yang dipanggil epididymis. Alright. So kalau you tengok cerita dia, dia cakap consist of primordial germ cell. Primordial germ cell ialah sel, stem cell lah yang lebih kurang yang boleh menjadi gamet. Okay. Germ cell ni bukan bakteria tapi germ cell ni refer kepada sel yang boleh jadi gamet. Okay. So dia ialah sel asal yang akan differentiate dan akan undergo mitosis dan meiosis untuk hasilkan gamet. Alright. And it will undergo cell division to form sperm. Dalam seminiferous tubules ni akan ada juga what we call Sertoli cells. Okay, Sertoli cells is a specialized cell that functions in production of nutrients. Okay, dia bekerja untuk hasilkan nutrient supaya sel-sel ni, primordial germ cells ni boleh buat cell division dan hasilkan gamet. Okay, and then primordial germ cells yang dah undergo cell division untuk jadi sperm will be transported into the epididymis. Okay, melalui epididymis sampai dia flow melalui sperm duct. Okay, ini sperm duct or vas deferens. Right, so dia akan naik dan akan dikumpulkan dalam structure yang kita sebut tadi lah, yang kita tengok tadi dalam structure prostate gland. Okay. Kalau you tengok dia cerita pada you, spermatogenesis is stimulated by follicle stimulating hormone. Okay. FSH ni dia banyak disebut dalam female. Okay. Sebab dia membantu ovum untuk grow. Tapi dalam male pun ada dan dia sama functionnya membantu sperm untuk grow. Okay. Membantu this cell. Okay. Dia yang akan trigger primordial germ cell tadi untuk undergo cell division, eventually becoming sperm. Okay. Dan by hormone testosterone lah. Okay. Sebab tu
teacher cakap tadi, the moment you dapat the production of FSH dan testosterone, that's when lelaki akan dapat dia punya puberty. Okay, sebab puberty kalau you belajar dalam apa tu, agama pun, okay, akil baligh you ni ialah bila you start first dapat wet dream you kan, okay. So wet dream tu sebenarnya you hasilkan your first batch of sperm, okay. So itu that's when indication di mana you start hit your puberty, okay. The first time you start producing sperm dalam your reproductive system, okay. Dan untuk male, dia ada ability untuk produce sperm sepanjang hayat lah, okay. The start daripada puberty sampai dia matilah kalau tak ada masalah kesihatan, dia ada ability untuk produce sperm. Cuma the ability tu akan deteriorate with age lah, obviously. Okay, makin tua you, makin kurang tenaga, so usually tak akan hasilkan banyak lah. Okay, and the quality of the sperm usually akan berkurangan. Cuma dia ada ability, dia boleh buat. Okay, as opposed to perempuan, dia akan stop sampai di menopause lah. So untuk proses dia, okay, kita tengok satu-satu. Kalau you tengok, dia bermula dengan primordial germ cell. Dan primordial germ cell ialah sel yang diploid. Okay, dia sel yang 2N. Dia yang akan undergo meiosis supaya sel yang terhasil nanti akan jadi N, haploid. Okay, cuma meiosis dia berlaku dalam step. So pertama apa yang dia buat, when we start with several numbers, beberapa biji je primordial germ cell, dia kena tambah bilangan dia. Sebab teacher cakap tadi, lelaki sekali dia hasilkan sperm, dia akan hasilkan berbilion, berjuta, okay. Jumlah sperm dia boleh jadi millions. So, the primordial germ cell kena membahagi dulu. It has to first divide by mitosis, okay. Di sini dia akan buat mitosis dulu. Supaya jumlah dia bertambah, bilangan dia bertambah, okay. So, large numbers of primordial germ cells that undergo mitosis, kita panggil dia spermatogonium. Yang ini dah ready untuk jadi sperm. Okay. Yang ni yang asal ni akan keep on multiplying. Okay. Until dia dapat a large number of cells. Yang tu kita panggil a batch of spermatogonium lah. Okay. Ini dia punya precursor dia. Okay. Spermatogonium dia akan grow. Okay. Sebab kalau you ingat masa you belajar cell division, sel tu kena undergo the G, the S, G1, S dan G2 phase sebelum dia boleh masuk mitosis atau meiosis. Itu growth. Okay. So ini yang dimasukkan dengan development tu. Spermatogonium akan grow in size. Dia selalunya you akan nampak dia besar lah. Size-nya sebab tu dia dilukis lagi besar daripada yang ni. Okay. Sebab it has undergo growth phase. Okay. Dan masa ni tak berlaku sebarang division. It's simply growth. So dia masih 2N lah. Tapi namanya dah berubah. The moment dia jadi besar, nama dia sekarang ialah primary spermatocytes. Okay. Then primary spermatocyte akan barulah boleh undergo meiosis. Dan meiosis dia straightforward je lah. Okay. Meiosis satu, you dapat, I mentioned last time dalam cell division, after the completion of meiosis one, the number of chromosome is now half into separuh. Okay. So kalau dia ni ada 46 kromosom, then dia ni sekarang dah ada 23. Cuma meiosis happen in two steps, right? So primary spermatocytes that have completed meiosis 1, sekarang haploid cell tu namanya ialah secondary spermatocytes. Okay? Then secondary spermatocytes akan undergo further meiosis, habiskan meiosis 2. Alright? Untuk hasilkan what we call spermatids, alright? You recall balik cell division, each division of mitosis akan hasilkan daripada satu sel, you dapat dua daughter cell. Tapi untuk meiosis, dari satu sel, you akan dapat empat daughter cell. So that's what you see here lah, okay. For haploid daughter cell, yang kita panggil spermatid. Dia belum sperm lagi masa ni, sebab spermatid ni kena undergo what we call differentiation. Okay, inilah differentiation and specialization yang you belajar dalam chapter 2 tu. Dia akan mengubah bentuk dia sesuai dengan function dia. Okay. Sebab sperm kena berenang. So dia kena ada ekor dan dia kena overcome resistance. Sebab female punya reproductive system banyak di cover dengan mucus. Mucus tu penting untuk female sebab dia nak overcome sebarang infection. Kalau ada bakteria masuk, mucus tu boleh trap the bacteria.
Tapi it also means that sperm kena overcome that. So sebab tu dia ubah bentuk sel dia, kepala dia jadi runcing untuk reduce resistance masa dia berenang lah. Okay, so ini bentuk yang akhirnya dan inilah baru dipanggil sperm. Okay, so kalau you tengok proses dia sebenarnya straightforward. Student selalunya akan bermasalah untuk hafal terminologi sahaja. So kalau teacher, okay, what I would suggest you do is simply buat dulu cerita ringkas. Cell will undergo mitosis dulu untuk increase the number. And then those cells will then undergo growth to expand in size. Once it has grown into a large enough size, it will then undergo meiosis 1. Okay, producing 2 haploid cell. Okay, then after that, the 2 haploid cells will undergo meiosis 2, resulting in eventually 4 haploid cells. Okay, the 4 haploid cells will then undergo differentiation to produce sperm. So nanti bagi nama sahaja, sel apa yang buat tu. Itu cara mudah untuk teacher lah. Okay, sebab nama-nama ni kadang-kadang susah nak hafal. Dekat-dekat exam baru datang mood untuk menghafal tu. So at least sekarang dapatkan cerita ringkas dia dulu. Apa yang berlaku kepada sel tu. Tak tahu nama sel tu tak apa setakat ni. At this point tak apa lagi. Dekat exam nanti baru ingat. Siapa yang buat mitosis tu? Primordial germ cell. Okay. Bila dah jumlah banyak, itu ialah spermatogonium atau spermatogonia. Spermatogonia yang membesar namanya sekarang ialah primary spermatocyte. Primary spermatocyte yang dah siap meiosis 1, dia ialah secondary spermatocyte. Secondary spermatocyte yang dah siapkan meiosis 2, dah jadi spermatic. Spermatic baru differentiate untuk jadi sperm. Macam tu. Okay. So nama-nama tu you kena hafal lah unfortunately. Tapi keep the memorization for later. Okay, sekarang ni fahami dulu proses dia. Sebab dia dah outline to you dalam cara yang mudah lah. Okay, boleh? Boleh. Dan untuk lelaki, proses ni akan berlaku setiap cycle dia produce sperm lah. Okay, I do not know apa frekuensi lelaki producing sperm. I do believe dia boleh hasilkan tiap-tiap hari kalau dia nak. Okay, this process will occur repeatedly throughout the entire life of a male lah. Bermula dari the first time dia hit puberty sampai akhirnya dia mati lah. Okay. Untuk female, however, prosesnya dia masih ikut flow yang sama. Cuma timeline dia akan berbeza dengan lelaki. Okay. Untuk lelaki dia buat sekaligus habis keluar sperm. Okay. Then nak buat sperm baru, start balik, habis keluar sperm. Okay. Untuk perempuan dia tak macam tu. Perempuan macam biasalah. Perempuan complicated. Alright. So untuk perempuan, prosesnya namanya oogenesis sebab dia nak hasilkan ovum. Okay. Cuma you akan tengok nanti very rarely lah perempuan akan hasilkan ovum. Okay. Sebab selalunya kita akan berakhir dengan secondary oocyte. Tapi kita mula dulu dengan proses dia. Alright. Dia cerita dulu awal-awal pada you. Ini berlaku dalam ovaries dan unlike spermatogenesis, oogenesis begins in the female's ovaries before they are born. Okay. Anak perempuan, mak dia mengandungkan dia je the moment Allah tentukan gender dia perempuan dalam perut mak dia tu, the moment ovary terbentuk dalam badan fetus tu, that's when dia punya oogenesis dah bermula. Okay, itu untuk perempuan. So timeline dia lagi awal lah daripada lelaki. Right? So apa yang berlaku, ditunjuk pada timeline before birth. Ini masa duduk dalam perut mak. This process berlaku. Okay. Masa duduk dalam perut mak lagi, bila dah terbentuk ovary yang matang, alright. The primordial germ cell, dia masih nama primordial germ cell. Sebab teacher cakap tadi, germ cell, primordial germ cell ni ialah nama general untuk any cell yang boleh jadi gamet. Okay. Dia akan undergo proses yang sama. Dia buat mitosis, okay, untuk hasilkan jumlah yang banyak. Okay. Sama. Dia tak lukislah padi kat sini, tapi dia sebenarnya sama macam ni, macam ni. Macam ni. Sama sebiji. Okay. Alright. Dia buat ni. Dia buat cell division tapi masa tu duduk dalam perut mak lagi. Okay. So dia buat mitosis untuk hasilkan jumlah yang banyak. Dan jumlah yang banyak, kalau sperm tadi namanya ialah spermatogonia. Untuk ovum dia ialah oogonia. Okay. So you dah dapat oogonium yang banyak gila dalam male punya ovary. Masa dia masih lagi sebagai fetus. And then
eugonium ni akan masuk kepada meiosis. Okay, dia akan masuk kepada meiosis. Dia cakap eugonium develops into primary oocyte. Kita tengok yang lelaki, okay, untuk jadi primary spermatocyte dia kena undergo growth. Okay, ni dia membesar, alright. Sama untuk perempuan, dia ni eugonium ni akan membesar in size. Okay, so you dapat primary oocyte. Okay, cuma untuk female punya ovum, okay, unlike male, sperm dia kena berenang. Untuk female, ovum dia stay dalam badan perempuan dan tak keluar. Dia duduk tunggu sahaja sperm datang. So untuk female, ovum dia penting perlu ada protection, okay, untuk sel dia. Sebab tu Allah ciptakan a layer of cells surrounding the actual egg tadi, okay. Kalau you ada egg yang warna purple ni kat tengah, okay, that's the actual egg, okay. Then diciptakan, dia encapsulate dengan a layer of what we call follicular cells, okay. So yang kat luar ni ialah the follicular cells. Sebab tu ovum biasanya dilukis besar macam tu. Sebab it is protected, dan you will see later protection dia tu penting untuk pastikan hanya satu sperm yang boleh fertilize dia. Okay, kita tak nak banyak-banyak sperm boleh penetrate. Sperm nak penetrate tu inilah, penetrate, kena penetrate the layer ni. Okay, sebab tu untuk ovum dia ada nama lain. Kita panggil dia primary follicle. Okay, ini ialah your primary oocyte. Ini ialah the follicular cell. So the entire cell ni kita panggil dia sebagai primary follicle. Okay, so oocyte surrounded by follicular cell. Dan ini berlaku masa dia masih dalam uterus mak. Okay, dan ini berlaku sehingga ini, kalau you tengok point di sini, dia cakap this cell, okay, ini ialah your primary follicle you, dia akan actually undergo meiosis tapi sekerat. Dia berhenti sekejap sampai prophase 1. Dia buat meiosis. Kalau lelaki, you tengok lelaki, daripada primary spermatosite yang besar tadi, dia akan undergo meiosis 1 untuk dapat secondary spermatosite. Untuk perempuan, dia undergo separuh, dia berhenti. Okay, so dia berhenti at prophase 1. Alright, the cells are arrested at prophase 1 sehingga dia lahir. Okay, so kalau you tengok, lahir je, perempuan lahir-lahir je, dia dah ada a set number. Jumlah dia punya primary oocyte ni dah ditentukan. Okay, banyak mana dia berjaya hasilkan sebelum lahir, banyak tu je lah yang dia ada. Alright, sebab tu perempuan dia tak boleh hasilkan the ovum sepanjang hidup dia. Okay, we are born with a set number of primary oocyte that can potentially develop into ovum. So habis that number, habislah you punya ability untuk hasilkan ovum. Unlike lelaki lah. Okay, so perempuan lahir-lahir je dalam ovary dia dah ada primary follicle. Okay, dia dah ada primary oocyte arrested at prophase 1 of meiosis 1. Dan dia akan remain macam tu. Alright, dia akan remain dormant lah, kita panggil. Duduk diam-diam dalam ovaries tu sehingga you reach puberty. Okay, sehingga perempuan reach puberty. Reach puberty tu untuk perempuan ialah the first time dia dapat dia punya period. The moment dia dapat dia punya period, that's when you akan dapat production of follicle stimulating hormone. Okay, that follicle stimulating hormone akan stimulate, okay, the primary oocyte yang tak habiskan prophase 1 tadi. Dia akan stimulate the cells untuk siapkan dia punya meiosis 1. Okay, so dah habis meiosis 1, you akan dapat secondary oocyte lah. Okay, and then meiosis 1, ini lagi satu masalah untuk perempuan. Okay, sebab kalau lelaki dia straightforward, dan untuk lelaki memang the more number of sperm produce the better. Okay, sebab sperm dia kena undergo banyak halangan. Kena masuk dalam female punya reproductive system, kena berenang. Berenang pula, kena go through the uterus and then kena pilih salah satu fallopian tube nak pergi mana. Sebab untuk female, generally, perempuan yang normal, dia hanya akan hasilkan satu ovum sahaja dalam salah satu fallopian tube dia. Dia tak akan hasilkan dua-dua, dia tak akan release ovum tu dalam kedua-dua fallopian tube. Sebab
if you have ovum in both of your fallopian tube and both ovum gets fertilized sekali, goose, then you akan ada chance untuk pregnant dua orang lah sekali. Sebab setiap ovum yang difertilize oleh sperm akan ada chance untuk jadi satu baby. So untuk perempuan, dia ada masalah. Sebab kalau kita buat meiosis, dan meiosis penting, meiosis kena buat sebab meiosis yang akan hasilkan gamet yang haploid. Tapi kalau kita buat meiosis, kita memang akan end up dengan 4 daughter cells. Okay? Tapi kalau teacher hasilkan 4 daughter cell dan teacher release 4 daughter cell dalam fallopian tube teacher, semua 4-4 tu di-fertilize oleh sperm, habislah teacher nak pregnant sekali 4 orang anak, gila. Okay? So, untuk perempuan, Tuhan bagi a different mechanism in a sense that meiosis dia, dia modify sikit. Dia modify berbanding meiosis biasa. And that's what you see here. Okay? Selepas habis meiosis 1, meiosis 1 tadi menghasilkan 2 sel. Okay? You dapat 1 sel 2N. Okay? Meiosis 1 akan hasilkan 2 sel yang N sepatutnya. Okay? Untuk male, Allah modify benda ni, untuk female sorry, Allah modify benda ni supaya meiosis 1 dia akan jadi division yang uneven. Okay? Division yang tak sama banyak. Ini yang you nampak. Okay? Satu, daughter cell akan dapat cytoplasm yang besar. Okay? Division dia, dia tak akan dapat share yang banyak. Bukan nukleus tapi cytoplasm. So size dia end up besar. Alright? Dan the other one akan dapat cytoplasm yang sikit. Size dia end up kecil. The reason kita buat ialah supaya kita nak maintain at the end of the process, kita hanya ada satu sahaja ovum yang terhasil. Okay? So apa yang terjadi kepada yang kecil ni, eventually dia akan degenerate. Okay? Ha ni, kalau you tengok. Alright, dia akan tamatkan dia punya meiosis 2, tapi dia akan eventually dies. Alright, dia ni tak akan survive. Alright? So, yang kecil ni kita panggil term dia ialah polar body. Alright? They will complete meiosis macam biasa. Cuma polar body ni, bila dia buat meiosis 2, again, dia ni akan hasilkan lagi 2. Okay. Dia ni pun sama, akan hasilkan lagi 2. Ini yang ditunjuk pada you. Alright? Cuma yang kecil tadi, polar body tadi, akan hasilkan 2, another 2 cells, but both will be polar bodies and both will eventually die lah. Okay? Dia akan mati. The actual secondary oocyte yang terhasil, yang saiznya besar tadi, will continue dia punya meiosis. Dia akan lengkapkan dia punya meiosis. Okay. Dan at the end of the meiosis 2, you akan dapat again. Sekali lagi, meiosis 2 dia akan jadi uneven. Okay. Satu yang kecil, satu yang besar. So, yang kecil ni akan mati, tinggal yang besar. That's the actual ovum yang you dapat. Okay. Cuma, ada lagi cuma. Secondary oocytes untuk perempuan, kalau you tengok dekat sini, dia tunjuk pada you. Ini apa yang berlaku dalam ovary in terms of rupa of the cell. Ini apa yang berlaku dalam ovary in terms of bilangan kromosom dia. Itu yang ditunjuk. Okay, this is how the cell look. The cells look in the ovary. Okay, macam mana in rupa cell tu dalam ovary, this is the number of chromosome. Okay, yang ni menunjukkan you apa yang berlaku pada bilangan kromosom dia. Alright. So kalau you tengok dekat sini, bila you reach puberty, your primary follicle dia tadi akan start to grow, okay, undergo meiosis, dia akan habiskan meiosis 1, dia akan form follicle, secondary follicle sekarang sebab dalam ni ada secondary oocyte. And then follicle tu kena grow lagi. Alright, sebab kena prepare the ovum untuk fertilization. So dia grow into a structure yang kita panggil graafian follicle. Graafian follicle ni ialah secondary follicle yang ada multiple layers of follicular cell dan dia ada this structure. Ini ialah fluid fill. Okay? Dia ialah fluid fill sac. Dia membesarkan saiz dia dengan menambah bilangan fluid dalam dia. Basically lah. Okay? Dan ini penting. Dia kena grow in size sebab nanti dia nak rupture. Dia nak pecah. Okay? The follicle itself. Ini follicle tu akan pecah dan menghasilkan oocyte tadi. Bila follicle pecah, pecah dia tu berlaku dalam ovary, okay. Dia pecah dekat dengan permukaan dinding ovary. So the moment dia pecah, secondary oocyte ni keluar dari ovary, masuk ke dalam fallopian tube. Okay, itu ialah proses yang kita panggil ovulation. Cuma notice,
dalam perempuan. Yang keluar ialah secondary oocyte, bukan ovum. Okay. So, untuk perempuan, dia buat meiosis 1 sampai dia dapat secondary oocyte. Secondary oocyte ni tak siapkan dia punya meiosis 2. Dia tak masuk ke meiosis 2. Okay. Dia membesar in size sehingga berlaku ovulation. Dia keluar masuk dalam fallopian tube sebagai secondary oocyte. Okay. So, bila dia jadi ovum? Dia hanya akan jadi ovum kalau ada fertilization oleh sperm. Ha, sebab tu teacher cakap tadi perempuan very rarely unless you dah kahwin dan ada fertilization oleh sperm. Most of the time, setiap bulan, teacher bersama pelajar-pelajar perempuan yang lain ni menghasilkan secondary oocyte sebenarnya dalam fallopian tube. Okay. So the moment ini, at this point, the moment sperm comes into contact dengan the outer layer of the ovum dan berlaku penetration, okay, sperm ni akan korek lubang untuk masuk pergi kepada sel nucleus dia. Okay, that's when dia akan trigger proses. The moment ada penetration, dalam ni akan di-trigger untuk habiskan meiosis tu. Okay, so the moment dihabiskan meiosis tu, barulah dia dapat complete jumlah N dia tu. Okay, siapkan dia punya nucleus dia. But masa tu pendek je lah. Sebab the moment dia ni dah penetrate, dia akan release dia punya nucleus dia masuk ke dalam ni dan nucleus tu akan fuse. Okay, nucleus daripada male dan nucleus daripada female akan fuse. Okay, boleh pelajar? Boleh. Okay, dan kalau you tengok untuk female, as I mentioned, structure dia complicated sikit sebab dia kena bersedia untuk pregnancy if possible. Okay. Sebab tu you tengok ada structure ni. Sebab kawan ni follicle tadi yang dah kehilangan dia punya oocyte dia tadi. Okay. Secondary oocyte dah keluar. Secondary oocyte akan difertilize oleh sperm. Follicle dia tadi akan kekal dalam ovary. Cuma dia tak hilang straight away. Sebab follicle ni penting. Follicle ni kita akan tengok nanti dia ada ability untuk hasilkan hormon. Dan hormon tu penting untuk bantu pregnancy. So sebab tu you tunjuk kat, you tengok kat sini, follicle yang dah kosong ni dalam ovary dia akan jadi a structure that we call corpus luteum. Dan corpus luteum tu dia akan hasilkan hormon progesterone untuk bantu kalau ada pregnancy. Okay, kalau tak ada pregnancy dia akan hilang lah, selepas beberapa hari dia akan hilang. Dan ini kalau tak ada fertilization, this secondary oocyte ni akan travel lah along the fallopian tube. Kalau you ingat structure fallopian tube tadi, dia akan travel sepanjang fallopian tube dan dia pergi kepada ovary lah. Okay. Dia akan duduk sini tapi sebab tak ada fertilization, dia tak akan menempel lah pada dinding uterus. Okay. Sorry, bukan ovary, uterus. Dia tak akan menempel pada dinding uterus dan the moment dia ni hilang, okay, teacher cakap tadi dia akan hilang after a few days. Once dia ni hilang, okay, dinding uterus tadi tak boleh dikekalkan tebal. So dinding uterus, apa berlaku pada dia, dia akan rupture lah, dia akan runtuh. Okay, collapse. The wall of the uterus, the endometrium lining perempuan ni akan collapse. Collapse tu ialah period lah. Okay, darah akan keluar bersama. Usually the dead secondary oocyte lah, secondary oocyte yang dah mati. Sebab tu untuk perempuan, as much as I hate it, kita ada, kita punya time limit, so to speak lah. Sebab yang keluar awal-awal ni selalunya ialah ovum secondary oocyte yang berkualiti tinggi. Sebab tu untuk perempuan, the older you are, your sperm, your ovum quality akan makin turun, makin turun. Sebab tu there are some diseases yang kita kaitkan dengan umur the mother lah. Sebab quality ovum dia makin berkurangan, lama dia disimpan dalam ovary. Okay, so ini ialah oogenesis. Kalau you tengok untuk perempuan, dia berlaku dalam ovary dan perubahan bentuk dia macam ni lah. Dia bermula dengan primordial germ cell. Lahir-lahir je you ada ini. Perempuan dah ada ini. Okay. Perempuan dah tak ada dah ni dalam dia punya ovary bila dia lahir. Okay. Dia dah lahir dengan primary follicle. Then primary follicle akan start growing into secondary follicle. Then into Graafian follicle. Graafian follicle bila dah terbentuk structure yang banyak fluid macam ni, Graafian follicle akan rupture, pecah, menghasilkan secondary oocyte. Secondary oocyte ni akan dibawa masuk ke dalam ni lah. Ini fallopian tube akan sweep dia masuk. Okay. Beating, fallopian tube akan tarik secondary oocyte masuk ke dalam fallopian tube.
dalam ovary dia ni kekal. Okey, dia hasilkan hormon sekejap untuk kekalkan dinding rahim tu tebal. Sebab kalau dia ni defertilized, then dia nak implant, dia nak menempel supaya pregnancy berlaku. Kalau ada fertilization, dia ni akan kekal untuk beberapa bulan. Okey, dia akan terus hasilkan hormon progesterone supaya dinding uterus kekal tebal. Okey, supaya you tak dapat period lah. Ha, kalau dapat period tu, maknanya kau gugur lah tu. Ha, macam tu lah. Okey. So, dia cerita pada you kat sini, dia cakap at birth, a baby girl already has millions of primary oocyte remain at dormant phase in prophase 1. Okay, dia akan decrease, keluar satu-satu at puberty lah. Okay, upon reaching puberty baru dia sambung dia punya meiosis process and then dia akan once dah habis semua production, then perempuan akan hit menopause lah. Itu point di mana menopause tu ialah point di mana dah habis dah dia punya stock, dia punya primary oocyte dia habis dah stock dia. Okay. Alright. So di sini dia bagi pada you ada dua situasi. Upon fertilization which will result in pregnancy. Okay. Yang bukan will but could result in pregnancy. Without fertilization which will cause menstruation. Okay. Sebab tu kita akan belajar dua-dua. Alright, kita akan belajar menstrual cycle dan kita akan belajar development of fetus masa pregnancy. Sebab dia untuk perempuan ada dua possibility lah. Sebab none of us dah pregnant. So yang berlaku kepada kita perempuan setiap bulan ialah inilah. Tak ada fertilization. So you akan dapat menstruation. Itu yang kita akan tengok dalam kelas seterusnya. Okay, menstrual cycle. Cuma untuk yang ni, the remaining part, teacher tak akan discuss banyak. Okay, sebab dia introduce pada you bentuk. Teacher dah discuss tadi kenapa bentuk dia macam ni. Boleh baca and dia compare. Okay, ini very common soalan essay lah. Ini soalan essay bentuk tertutup. Okay, respon tertutup. Pelajar wajib bagi fakta. So, apa beza antara spermatogenesis dan oogenesis? Apa persamaan dia? So dia dah bagi pada you cantik-cantik dah dalam table ni, teacher tak perlu discuss. Okay. So kalau tengok lelaki boleh hasilkan millions of sperm every day. Perempuan memang kena release only one lah. Kalau tak nanti dia akan mengandungkan banyak gila. So bahaya untuk dia. Right. So yang ni boleh tengok sendiri, boleh hafal dekat-dekat exam supaya kalau diminta compare, you boleh bagi comparison lah. Similarities and differences. Right. Kita akan sambung later untuk menstrual cycle kelas seterusnya. Soalan teacher tak ada nak suruh you buat kot sebab soalan dia sangat mudah je. Ada soalan setakat ini? Tak ada. Okay, teacher akan bagi insyaAllah video. I will share the video of spermatogenesis dan oogenesis. I have reservation lah in sharing the video sebab selalunya apa yang dibincangkan tu higher level. So akan ada banyak terms yang you mungkin tak faham. Teacher takut kalau teacher bagi nanti lagi you pening. Okay. But I'll try and find ones yang mudah untuk you follow lah. Okay. Alright. Kalau tak ada soalan, pelajar yang baru masuk yang tak sempat teacher panggil nama tadi, tolong tulis nama you di chat. Kalau tak, teacher akan report you sebagai tak hadir lah. I don't care if I can see your name di sini tertera kat sini sebab ada pelajar yang dia masuk, dia hilang. If you have no response towards me, then teacher kira you tak hadir lah. So, kalau you masuk dan you wujud, sila tulis nama you di chat. Alright, otherwise we will end the session here for today. Tolong buat revision untuk exam. Kalau ada masalah, tolong tanya. Okay. Yang tak ada buku teks, usahakan untuk download. Sepatutnya you ada semua buku teks in case ada yang tak bawa balik. Alright. Yang tak ada motivasi, usahakan cari.